Maburi dong hai nari agri angku gusi. Ha, nanti first yang kuno. Arnai kulis ni gas tu students tu. Ini di perlu ni no. Andrei, ni so sip puri wasin. iPhone का सुंदरी हम बजेगा Android के माध्यम से ना Android जी नो चेस ओए बेकार है शेर मामाई बोरो आ मामाई बोरो आधा जंगीला है ना मामाई बोरो आधा जंगीला है आधा जंगीला है ओए मामाई बोरो ब्रो मामाई last day आधा जंगीला Bye bye, Mamai Bodo. Bye bye. Kita akan jadi muncul lagi. Kita akan jadi muncul lagi. One song. One line. One song chorus. Last song. Nervous sih le, baru nih bicara. Dari last song arna. Dari. Chorus. Sini. Dekun deh. 1, 2, 3, stop. Leo, hening saja. Hang leh ya. Debra hun. Hun rade. Ma om belai. Deh hun tu nih. Oh. Ishow lang mana kena. Oh. Zal lah leh. Deh. Hun ane nene berisan anguang berikut. Oh. Belai. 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 Hun dah. Ayah. Dede on dede super. Ya super on on dede oh dede. Dede, ambil sasya. Dede sasya. Oh dede. Mas kampung ni sasya. Online sasya. Dede kundel, kau kundel badan. Oh, apa ni? Dede. Dede berapa boy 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 dede. Dede. Kalau nak dah tu kan? Best kami. Kalau nak dah tu kan? Best kami. Kita dah tu kan? Kau sangat bargain ni. Oh, oh, oh. Mungkin lain guna kuma ni dah. Kami kuda, suci. Nai ni sama side omi ni guys, semua. Sri Sri. Boy, so pun kan? Dah ni kuda orang side nai siapa boy? Dah ni yang mau mungkin. Easy kasih kan? Weird. Maburi dong hai naria kejalan ni, nak? Aku suka yang lain, kutu. Mereka kena sebab apa? Debra dia. Dia kuda. Maburi dong hai naria kei. Angku gusir. Ha, nanti first song kuno. Lagau, lagau. Maaf, ini gusir ngah hai nari kumana ngah? Gila kan gusir ngah kuda singo. Mantang gusir ngah bini no gila lah nala. Lagu mana leca kalah nala? Makan kuno kalah, jika nanti. Gila. Gila yang mana? Gila apa? Gila. Siapa gila tu ya? Gila. Rockstar mana? Gayaman tu sih sih. Gaya apa? Alas sih. Efek ini alat cincap tak? Eh, tak pun dah rockstar. Eh, ni.